Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada Dr. Julaina dan rakan-rakan sekalian. Baiklah pada hari ini saya Muhammad Akmal bin Baharudin bersama rakan-rakan seperjuangan saya Muhammad Musyir bin Mahdi, Muhammad Ilman Hakim bin Syafi'i, Izzul Azani bin Mazuki serta Muhammad Zaid Syahir bin Ahmad Syahril akan membentangkan berkaitan analisis dialek iaitu dua dialek, dialek Kelantan dan juga dialek Pulau Pinang. Baiklah, apa itu dialek? Menurut pramujawan bahasa pada edisi keempat, dialek merupakan satu bentuk bahasa yang digunakan dalam sesuatu daerah atau oleh sesuatu kelas sosial berbeza daripada bahasa standard, lorat, pelat daerah, negeri lain-lain. Sebagai contoh, yang kami pilih ialah negeri Kelantan dan juga negeri Pulau Pinang. Bahasa juga sebagai alat komunikasi utama dalam masyarakat yang mempunyai kepelbagaian bahasa menaikan pelbagai dialek, lingkup, dan juga langgam. Dialek juga menggambarkan identiti dan juga budaya masyarakat setempat. Baiklah seterusnya saya akan menerangkan berkaitan Dialek Kelantan. Dialek Kelantan merupakan dialek yang berasal daripada rumpun bahasa Melayu dalam keluarga Austronesia yang tersebar luas di Asia Tenggara. Dialek Kelantan merupakan dialek Kelantan varian sungai yang diri merupakan dialek Kelantan yang menjadi penempatan pertama penduduk di daerah Bumusang pada suatu ketika dahulu menurut Ridwan Makhtar dan Abdul Ghani Lengkang pada tahun 2018. Baiklah, seterusnya kita lihat kepada faktor pembentukan dialek Kelantan ini iaitu daripada segi faktor geografi dan juga faktor sejarah. Bagi faktor geografi, kedudukan Kelantan yang agak terpencil daripada negeri-negeri lain di sebenarnya Malaysia iaitu dikelilingi oleh banjaran gunung dan juga laut hal ini akan menyebabkan Kelantan, uh, masyarakat di negeri Kelantan kurang interaksi dengan penutur dialek lain. Seterusnya, dari segi faktor sejarah, hubungan sejarah yang erat antara Kelantan dan juga wilayah Patani di selatan Thailand terbukti melalui persamaan linguistik yang ketara. Sebagai contoh, kuasa kata uh, Baloh dan juga Bini. Baloh ni daripada segi kedua-dua makna dari Patani dan juga Kelantan mana bini ini membawa maksud berkahwin. Kedua-dua dialek ini sering dikategorikan bersama dalam kelompok dialek Melayu Petani, Kelantan dan juga Terengganu. Baiklah, saya akan berikan peluang kepada saudara Muhammad Musyik Madin. Dipersilakan. Baiklah, terima kasih kepada saudara Akmal atas penerangan tersebut. Sekarang saya akan teruskan dengan menerangkan pula struktur lenggok dan juga langgam bagi dialek Kelantan ini. Pertama, struktur, struktur fonologi yang wujud perubahan terhadap vokal dan juga konsonan. Kebiasaannya, dialek Kelantan ini menunjukkan perubahan fonologi yang ketara berbanding bahasa Melayu standard. Yang mana, vokal A sering berubah menjadi O ataupun I taling. Contohnya, perkataan apa menjadi apa dan perkataan saya menjadi saya. Seterusnya, bagi struktur morfologi pula, imbuhan kata disingkatkan atau diubah. Penggunaan imbuhan dalam dialek Kelantan ini sering disingkatkan atau digugurkan sepenuhnya. Seterusnya, uh, struktur... Uh, sintaksis yang mana struktur ini ayatnya lebih ringkas dan padat tidak terlalu terikat dengan susunan tata bahasa yang baku dan uh, struktur sintaksis ini unsur yang tertentu sahaja boleh digugurkan tanpa menjejaskan kefahaman pendengar atau penutur itu sendiri. Seterusnya, lengguk bagi dialek Kelantan ini pula merujuk kepada gaya atau corak sebutan dan intonasi yang cepat dan naik turun dengan nada yang lebih jelas. Nada pertuturan ini juga sering kedengaran kedengaran tegas dan juga jelas terutamanya pada hujung ayat itu sendiri dan Seterusnya, langgam bagi dialek Kelantan ini pula merujuk kepada rentak atau irama pertuturan yang memberi warna pada bahasa. Irama dialek Kelantan ini lebih lembut, kuat dan juga bersemangat bergantung pada situasi komunikasi itu sendiri. Dalam konteks yang lebih santai, pertuturannya Uh, lebih bersifat lembut dan mesra manakala dalam situasi tertentu seperti perbincangan atau mengutarakan pendapat ia boleh kedengaran lebih kuat, lantang dan juga penuh bersemangat. Seterusnya, kita lihat pula contoh dialek Kelantan. Menerusi contoh yang diambil daripada kajian Nur Azuki Yusof dan juga Kozaitun Zakaria pada tahun 2018, contoh yang pertama iaitu set kita jangan pecah yang bermaksud kita semua jangan berpecah. Sekiranya kita meneliti struktur ayat tersebut, wujudnya pengguguran huruf vokal A yang digantikan dengan huruf vokal O pada perkataan kita. Manakala pengguguran huruf vokal A yang digantikan dengan huruf vokal taling pada perkataan jange. Seterusnya, lengkok pada contoh ini iaitu sebutan pada perkataan pecoh, naik di hujung dan ditekankan pada akhir. Dan langgam bagi contoh ini pula menunjukkan uh, penutur menggunakan nada yang tegas dan bersemangat. Seterusnya, contoh yang kedua iaitu demo bui kambogoni dan bahasa Melayu standardnya awak beri kepada saya benda ni jika kita meliti pula struktur morfologinya iaitu pada perkataan demo dan ambo telah pun diubah begitu juga perkataan bui yang bermaksud beri jadi lengguk yang digunakan dalam contoh ini sebutan pada perkataan goni ditekankan dengan intonasi ingin bertanya dan langgam bagi contoh ini pula uh, penutur menggunakan nada yang lebih tinggi dan penuh ekspresi pertanyaan jadi saya kira uh, semua jelas saya serahkan seterus kepada pembentang seterusnya Baiklah terima kasih uh, saudara muslim baiklah uh, kali ini kita beralih kepada dialek Pulau Pinang atau uh, dialek yang mudah kita faham ialah dialek Binnang itu Dialek Pulau Pinang ini ialah salah satu variasi uh, dialek Melayu Utara yang dipengaruhi oleh sejarah migrasi, budaya peranakan dan kedudukan Pulau Pinang sebagai pelabuhan antarabangsa. Bila menurut Asma Haji Omar pada tahun 19, 1985, dialek Melayu Kedah ialah bahasa Melayu yang mempunyai ciri-ciri tersendiri yang dituturkan dari Perlis hingga ke Perak Utara. Dialek Melayu Kedah juga dikenali sebagai dialek Melayu Utara dan dituturkan oleh penduduk di empat buah negeri iaitu Kedah, Pulau Pinang, Perak Utara dan Perlis Di mana di sini jelas menunjukkan bahawa Keempat-empat negeri adalah Salah satu negeri yang hidup berjiran Dan di mana bahasa Ataupun dialek yang mereka guna itu adalah Hampir sama antara satu sama lain Baiklah seterusnya Ialah faktor Pembentukan Dialek Pulau Pinang jadi ya, saya ketengahkan ialah dua faktor iaitu faktor geografi dan juga faktor sejarah. Faktor geografi ialah melibatkan kedudukan Pulau Pinang yang bersempadan dengan Kedah, Perlis dan Perak yang menyebabkan wujudnya pertindihan kosa kata dan juga sebutan. Bagaimana kita tahu tadi keempat-empat negeri inilah duduk bersebelah-belahan dan di mana pertembungan budaya ataupun perkahwinan antara mungkin antara masyarakat Belis ataupun masyarakat Kedah telah terhasil dan di situlah wujudnya dialek-dialek uh, Melayu Kedah itu sendiri dan akhirnya digunakan dalam negeri Pulau Pinang itu. Jadi faktor sejarah pula ialah uh, sejak abad ke-18 ialah uh, Pulau Pinang telah menjadi pusat perdagangan antarabangsa, mana ramai pendatang daripada Kedah, Perlis, Perak serta komuniti India, Cina dan Siam menetap di sini dan daripada situlah terhasilnya satu bahasa yang menjadi uh, bahasa komunikasi antara mereka antara masyarakat sama mereka dan di mana perpindahanlah membawa masuk uh, ragam dialek Melayu Kedah yang kemudian bercampur dengan pengaruh bahasa lain uh, jadi di mana di, daripada situlah bahasa ataupun dialek Pulau Pinang ini terhasil dan disebarkan dalam masyarakat uh, penduduk di situ jadi itu sahaja daripada saya serahkan kepada penghutan yang seterusnya terima kasih, terima kasih. Terima kasih Saudara Imran kini tiba, -tiba giliran saya pula untuk membentangkan struktur lenggok dan langgam bagi dialek Pulau Pinang pada hari ini. Jadi bagi struktur dialek Pulau Pinang ini terbahagi pada tiga jenis iaitu fonologi, morfologi dan juga sintaksis. Jadi dari segi fonologi berlakunya perubahan huruf konsonan iaitu huruf S, L dan juga R pada akhir kata dan seterusnya dari segi morfologi pula berlakunya pemindahan kata atau bahasa lebih mudah penyikatan kata bagi setengah perkataan manakala bagi sintaksis pula struktur ayat masih lagi kekal daripada bahasa Melayu standard tetapi berlakunya perubahan pada fungsi kata nampaknya agak berbeza daripada bahasa Melayu standard walaupun sedikit Tengok bagi dialek Pulau Pinang ini, internasinya agak mendatar dan tiba-tiba menurun. Dan ianya berbunyi tegas tetapi tidaklah agresif. Mungkin ada di dalam kalangan kita yang pernah bersembang dengan orang yang mempunyai ataupun yang menuturkan dialek Pulau Pinang ini. Mungkin kadang-kadang ia terasa agak sedikit ganas tapi sebenarnya tidak pun bagi mereka. Ia hanyalah berbentuk berbunyi tegas sahaja tapi dalam nada yang santai. Manakala langgam bagi dialek Pulau Pinang ini Merujuk kepada pertuturan mereka menjadi lebih pantas daripada bahasa Melayu standard Jadi kiranya kita dapat lihat bahawa orang yang penutur Pulau Pinang ini bercakap kadang-kadang agak sedikit pantas Tetapi masih mengekalkan nada yang sama iaitu nada yang santai dan juga bersahaja Seterusnya, kita pergi pula kepada contoh direct Pulau Pinang jadi kat sini kita uh, lihat bahawa kajian yang telah dilakukan oleh Nurani Muhammad Pahal 2003 yang melihatkan perbezaan di antara bahasa Melayu standard dan juga dialek Melayu Papinang dari segi sebutannya. Jadi yang pertama huruf konsonan S digantikan dengan huruf konsonan H. Sebagai contoh habis ataupun bagus. Manakala huruf konsonan L digantikan dengan Y atau I. Sebagai contoh awai ataupun akai. Jadi berikutnya pula huruf konsonan R digantikan dengan Q. Sebagai contoh, ayat dan juga besar. Manakala yang terakhir, berlakunya pemindahan kata atau penyikatan kata yang mengugurkan beberapa perkataan. Akhirnya, mari menjadi mai, pergi menjadi pi. Seterusnya, kita lihat pula contoh yang berbagai yang mempunyai lenggok dan juga langgam iaitu contoh dialek pulau pinang itu sendiri iaitu contoh yang pertama Hang duduk kat mana? Awak duduk dekat mana? Lengkok bagi ayat ini menunjukkan bahawa lengkoknya agak sedikit mendatar dan menurun di akhir perkataan. Sebagai contoh, mana yang menunjukkan agak sedikit menurun. Manakala langgam bagi contoh ini, sebutannya agak pantas dan tekanan iaitu pada perkataan hang pada awal perkataan serta nada yang bersahaja. Jadi itu adalah lengkok dan langgam bagi contoh yang pertama. Contoh yang kedua pula yang menunjukkan yang menunjukkan tunggu setlah yang membawa, yang membawa maksud tunggu sekejaplah lengkok sebutanlah mengalami kenaikan lembut di hujung untuk menunjukkan sebarang penegasan bagi ayat tersebut. Manakala langgam bagi contoh ini agak sedikit sama dengan contoh yang pertama tadi iaitu nada tegas tapi bersifat santai dan bersahaja walaupun agak tegas, tapi dia tak menunjukkan sebarang kemarahan langsung jadi itu sahaja daripada saya saya serahkan kepada pembentang seterusnya Terima kasih kepada saudara Izzul Azani seterusnya saya akan membentangkan pula tentang kepentingan dialek serta cabaran dalam pemeliharaannya yang pertama kepentingan dialek ialah sebagai identiti dan jati diri masyarakat. Dialek mencerminkan asal usul satu kaum atau komuniti. Melalui dialek, kita dapat mengenali latar belakang seseorang. Contohnya, dialek Kelantan dan Pulau Pinang yang mempunyai ciri sebutan dan gaya bahasa yang tersendiri. Dialek ini juga menjadi simbol kebanggaan masyarakat setempat. Yang kedua, dialek berperanan sebagai warisan budaya dan bahasa. Dialek bukan sekadar cara bertutur tetapi turut menyimpan sejarah, adat dan nilai budaya masyarakat. Jika dialek tidak digunakan dan dipelihara, warisan bahasa ini berisiko untuk hilang dan tidak lagi difahami oleh generasi akan generasi akan datang. Yang ketiga, dialek berfungsi sebagai alat komunikasi sosial. Penggunaan dialek dalam kehidupan seharian dapat mewujudkan hubungan yang lebih mesra dan rapat dalam kalangan masyarakat dialek membantu memudahkan komunikasi dan menimbulkan rasa kekitaan dalam sesebuah komuniti. Namun begitu, terdapat beberapa cabaran dalam pemeliharaan dialek. Cabaran pertama ialah dan juga cabaran utama ialah pengaruh bahasa standard dan media. Penggunaan bahasa Melayu standard serta bahasa asing dalam pendidikan, media sosial dan hiburan menyebabkan generasi muda kurang menggunakan dialek dalam pertuturan harian. Selain itu, sikap masyarakat yang memandang rendah dialek turut menjadi cabaran. Setengah pihak menganggap dialek sebagai bahasa tidak formal atau ketinggalan zaman. Lalu enggan menggunakannya dalam komunikasi sekaligus mempercepatkan kemerosotan penggunaan dialek. Kesimpulannya, dialek memainkan peranan penting dalam mengekalkan identiti, budaya dan keharmonian masyarakat. Justeru, justeru <tuh> perlu dipelihara agar tidak pupus ritelan arus pengedaran itu sahaja daripada kumpulan kami sekian terima kasih